Mas ni I ajar korang macam mana cara yang betul ataupun cara yang macam paling mudah, paling malas untuk korang cover korang punya kening dengan gum. So, warnakan korang punya kening ni sama ada dengan korang punya bronzer, okay, atau dengan korang punya eyeshadow warna brown. So, I'm just gonna use bronzer je. Nak warna gelap, buat warna gelap. Nak warna macam warna blonde-blonde, buat warna blonde-blonde, suka hati. Okay, kali ni I guna warna-warna macam warna warm brown macam gini. Tak ada gam untuk korang punya bulu kening, tak apa. Pakai yang ni. Ni gam korang punya bulu mata. Okay, lalukan dekat korang punya kening tu. Tikatkan dia. Lepas tu sekarang kita tunggu dia kering. Gam dah kering, korang boleh guna CBG punya foundation concealer. Ini dia boleh jadi foundation, dia boleh jadi concealer juga, and it's very full coverage tau. Kena letak dab, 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 dab. Jangan tarik, jangan drag. Colourkan balik. Nak buat line, bagi dia nampak macam a little bit obvious pun boleh. Okay. Macam gitu. Simple je kan? Okay. So, siapa yang rasa macam tak nak pening kepala kamu benda ke, korang pakai ini saja. Boleh jadi foundation, boleh jadi concealer, boleh cover korang punya kening. Cuma step macam step yang I tunjuk tadi. So, boleh save video ni, lepas tu ambil produk dekat bawah.